Dan juga sekarang ni tadi saya dah tunjuk pada hospital Unified Command Center, kita akan melihat katil-katil di hospital swasta, di Unisti dan juga di hospital Angkatan Tentera, dan kekosongan katil dan kekosongan ICU. Jadi kita boleh gerakkan pesakit kita ke hospital-hospital tersebut. Jadi kita menggunakan, sepadukan perkhidmatan kita awam dan swasta bersekali. Ini penting untuk kita meningkatkan keupayaan kita. Bukan hanya keupayaan Kementerian Kesihatan, tetapi keupayaan makmal, keupayaan facilities. Dan makmal sekarang ini kita menjalankan 76,000 ujian RT-PCR dan daripada 68 makmal. Dan kita dapati 13 makmal universiti masih ada keupayaan untuk mempertingkatkan lagi ujian RT-PCR. Jadi kita dah cadangkan mereka membantu untuk tingkatkan RT-PCR ke lebih kurang, kita jangkakan boleh kita sampai 100,000 ujian seharian. Dan juga daripada itu kita melihat pada hospital-hospital lain, iaitu seperti saya maklumkan di Sabah kita ada Hospital Lahad Datu, Hospital Tawau, kita telah pun ada makmal kat situ. Jadi di sini sekarang ni kita melihat pada hospital, contohnya Hospital Kuala Krai yang baru ataupun Hospital Sultan Ismail Petra, dia hospital baru tetapi ada ruang yang telah dikhaskan, kita boleh bina satu makmal molekular kat situ. Kita akan bina banyak lagi makmal di setiap negeri, di hospital daerah dan juga di, contohnya di Sarawak. Jadi kita jangkakan kita dapat tingkatkan lagi keupayaan makmal kita kepada 150,000 hingga 200,000. Dan kita, Kementerian Kesihatan baru memperolehi, iaitu dalam perolehan kita, iaitu untuk 1.36 juta test kit RTK antigen. Dan SOPSO juga telah menjalankan ujian RTK antigen, iaitu menggunakan swasta untuk membantu, iaitu mereka dah ada lebih pada sejuta RTK antigen. Setakat ini mereka telah laksanakan 288,000 ujian kepada pekerja asing dan yang positif ialah lebih kurang 5,400. Jadi kurang pada 2%, iaitu 1.9%. Jadi saringan sekarang ini sedang jalan, iaitu kita, itulah salah satu objektif kita untuk meningkatkan saringan, sama ada kita gunakan RT-PCR ke ataupun kita gunakan RT-antigen.